ramai atau lebih ramah dikenali sebagai Pak Kasim merupakan seorang ahli pemikir, ahli falsafah, ahli politik juga sastrawan yang amat kontroversi di Malaysia pada suatu ketika dahulu. Beliau pernah dilabel sebagai anti hadis ataupun sesat kerana ketidakpercayaan beliau terhadap perkongsian hadis yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada tahun 1986, beliau telah menerbitkan karyanya yang berjudul Hadis Satu Penilaian Semula, yang mana intipati daripada buku ini jelas menunjukkan bahawa fahaman dan akidahnya telah menyimpang daripada ajaran Islam yang sebenar. Malah perbuatannya juga telah difatwakan haram oleh majlis fatwa pada ketika itu. Melalui ucapan dalam video tersebut, beliau menyifatkan hadis itu sebagai sesuatu yang bohong. Beliau juga menyifatkan para ulama itu sebagai kasta pada dirinya untuk mencari sesebuah kebenaran hanya terdapat pada Al-Quran untuk dijadikan sebagai rujukan. Kerana baginya, Al-Quran merupakan sebuah kitab yang sudah lengkap dan terperinci, yang mana ini tidak memerlukan kitab-kitab lain untuk menyempurnakan juga untuk melengkapkannya. Dalam sesebuah riwayat hadis mengatakan bahawa barang siapa yang menolak hadis secara total setelah ia mengakui itu adalah daripada Nabi dan dikatakan hadis hanya sebagai hujah, maka orang ini digolongkan sebagai orang yang kufur. Menurut para agamawan, umat Islam yang menolak hadis dan Al-Quran boleh membawa kepada murtad kerana ajaran dan undang-undang Islam mestilah berdasarkan kepada dua asas tersebut. Bahkan hadis juga tidak boleh ditafsir sesuka hati ikut kefahaman sendiri kerana Rasulullah SAW sendiri pernah memberi amaran mengenainya. Malah baginda juga tidak akan mentafsir selain baginda mendapat petunjuk daripada Allah SWT. Di samping itu, Quran itu hanya menceritakan tentang asas-asas atau perkara-perkara yang berkaitan dengan prinsip agama. Adapun sebagai syarahannya, huraiannya, juga perinciannya ditinggalkan kepada Nabi Muhammad SAW untuk dihuraikan kepada umat Islam. Imam Al-Barbahari dalam Syarah As-Sunnah menyatakan bahawa Islam adalah sunnah dan sunnah adalah Islam. Hal ini bermaksud sunnah Nabi Muhammad SAW itu tidak boleh sama sekali dipisahkan dengan Islam. Bahkan Islam itu juga sendiri terdiri daripada Al-Quran juga As-Sunnah, bukan daripada Al-Quran semata-mata. Allah SWT juga telah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 158 yang bermaksud, oleh itu berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, Nabi yang ummi dan yang beriman kepada Allah dan kalimah-kalimahnya, yakni kitab-kitabnya. Dan ikutilah dia, Rasulullah, supaya kamu beroleh petunjuk. Maka ayat ini jelas menunjukkan bahawa hadis juga merupakan antara sumber terpenting bagi umat Islam untuk kita patuhi dan ikuti sebagai panduan dalam kehidupan di dunia maupun di akhirat. Bukan hanya mengikuti Al-Quran sahaja sebagai panduan seperti mana yang dikatakan oleh puak anti hadis ataupun golongan ateis. Sekian sahaja daripada saya. Wallahu a'lam.